Tahukah anda, Malaysia merupakan negara kedua pengeluar pencetak Al-Quran terbesar di dunia? Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala suka kepada hamba-Nya yang sentiasa membaca dan melazimi Al-Quran. Di samping itu juga, Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan Al-Quran mudah untuk dihafal dan dipelajarinya. Daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu, beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya, bacalah Al-Quran kerana sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat kepada para pembacanya. Hadis riwayat Muslim. Oleh itu, Al-Quran adalah sumber yang perlu didampingi oleh umat Islam dan boleh dibaca oleh pelbagai bangsa kerana sudah wujud terjemahan dalam pelbagai bahasa. Jadi, dekat sini saya nak kongsikan kepada anda bahawasanya lokasi pencetak dan pengeluar Al-Quran kedua terbesar di dunia terletak di Prison 14 Putrajaya, iaitu dikenali sebagai Kompleks Nashrul Quran. Memandangkan Malaysia, negara Islam yang mengamalkan konsep wasatiyah, iaitu kesederhanaan, namun ia tidak menjadikan Malaysia ketinggalan dalam menyumbang kepada dunia Islam melalui cetakan Al-Quran mengikut mushaf Malaysia. Sementara itu, menjelang tahun 2050, populasi umat Islam dijangka akan meningkat kepada 3 bilion. Oleh itu, kompleks ini telah menjangkakan mereka mampu untuk membekalkan Al-Quran yang cukup di pasaran tempatan dan di luar negara. Bukan itu sahaja, kompleks Nashrul Quran ini mampu menghasilkan 1 juta unit Al-Quran pada setiap tahun. Bangunan ini dihias cantik dengan ayat Al-Quran dan artifak Islam. Bukan itu sahaja, versi Al-Quran yang berbeza dari seluruh dunia turut dipamerkan di sana. Pengunjung boleh melihat sendiri versi dan tulisan Al-Quran yang berbeza dari negara dan rantau lain. Jika bernasib baik, anda berpeluang untuk menyertai lawatan yang dibawa sendiri oleh Nashrul Quran. Dalam lawatan itu, mereka akan membawa anda ke kawasan pengeluaran di mana anda sendiri boleh melihat proses pencetakan Al-Quran dilakukan. Malah, mereka menunjukkan alat yang berbeza digunakan untuk pengeluaran Al-Quran. Kalau anda dah ke sana, jangan lupa untuk bawa balik oleh-oleh kerana mereka juga menjual pelbagai jenis produk berkaitan Al-Quran, buku, poster, hot, cenderahati dan banyak lagi. Itu saja untuk episod kali ini. Assalamualaikum. Mendapatkan berita-berita terkini luar dan dalam negara, boleh ke laman sosial Ummah Today dan portal berita kami di www.ummahtoday.com.my.